TV, KPM Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat berhujung minggu kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Wani Keria. Ya, lama kita tak berjumpa dan hari ini anda bersama saya untuk subjek yang bagi Wani sendiri antara satu subjek yang sangat menarik dan exam untuk subjek ini akan diadakan pada esok hari. Tapi sebelum itu seperti biasa kami di studio akan mengingatkan anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP walaupun kita kita nampak kes kita semakin menurun hari demi hari namun kita masih belum menang. Jadi sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, kenalah patut SOP bagaimana caranya. Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai face mask macam Wani buat ni. Dan kalau anda berada di tempat awam ataupun di tempat sesak, Silalah jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Okey, baiklah. Tanpa melengahkan masa lagi, subjek apa kita nak belajar hari ini? Subjek grafik komunikasi teknikal. Dan kita akan buat percutan akhir bersama-sama dengan guru jemputan kita. Jom, kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Hai. mempunyai pengalaman selama 8 tahun dalam mengajar grafik komunikasi teknikal dan inilah dia. Kita bawakan di studio Cikgu Nik Rahmat. Assalamualaikum Cikgu, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Wani. Cikgu, selamat semangat ya. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okey, okay, Cikgu, terima kasih sudi meluangkan masa bersama dengan kami pada hujung minggu ni ha, untuk sama-sama mengajarkan subjek grafik komunikasi teknikal. Tapi sebelum itu mungkin cikgu boleh bagi introduction sikit ataupun hari ini cikgu nak fokuskan uh, kepada apa sebab kita tahu besok exam grafik ni cikgu. Betul mungkin tu Mungkin cikgu nak tekankan apa kepada murid-murid yang sedang menyaksikan Road to Success hari ini. Okey, baik. Uh, untuk hari ini, cikgu akan fokus kepada bahagian B. lah, Bahagian B itu bahagian melukis. Mm -hmm. Okey, uh, kebanyakan kemahiran-kemahiran yang kita nak tahu, okay, macam mana kita nak lukis, Okey, kemudian apa yang nak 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 dapat markah macam mana kan? Basuh kesilapan-kesilapan yang kita tak patut buat. Mm -hmm. ha, jadi uh, banyak kepada kemahiran lah kita yeah. Okey. Kan? Okay. Okey, nampaknya kita akan fokuskan hmm. kepada bahagian B ya. Bahagian B banyak. Adakah hmm. bahagian B itu bahagian yang pelajar sering buat kesilapan? Boleh katakan begitulah sebabnya hmm. aa, kebanyakan orang tertinggal garisan, tersalah ha. hitamkan. Jadi, kita tak nak melakukan kesilapan macam itulah. Ya, yeah, itu dia. Dengar tu cikgu dah kata dia bahagian B ni antara yang aa, agak banyak kesilapan yang sering dilakukan juga. Betul. Tapi sebelum kita sama-sama buat percutan akhir, mari cikgu. Saya nak jemput cikgu untuk kita sama-sama ke, pergi ke meja istimewa ini kerana apa di atas meja ini ada bekas pelitup muka dan juga hand sanitizer. Tapi sebelum itu kita nak ah ha, suruh cikgu pakai hand sanitizer saya okay, dulu. Okey, terima kasih Wani. Okey, Wani pun pakai juga. Ini untuk membasmi kuman yang ada di tangan kita. Kita tidak boleh nampak kuman. Ah, ha, jadi untuk menghindari diri kita daripada terkena betul. jangkitan, baiklah kita orang kata uh, prevention is better yes, than cure. Betul. Ha, okey. Lepas tu kita boleh simpan dalam bekas. Dan Cikgu kalau ada bekas, ah itu dia. Bawa. Cikgu Best sentiasa bersedia okay. ya dengan bersedia. bekasnya. Okay. Jadi saya pun ada bekas saya warna biru comel di sini. Okay. Bolehlah saya letakkan dalam bekas. Kalau nak pakai balik boleh dan kalau nak buang pakai yang baru lebih elok. Okey, baiklah. Sekarang ini kita nak perkenalkan para pelajar anak murid Cikgu. Ah, anak murid saya juga ha, tapi dari, sebenarnya uh. daripada sekolah lain. Okay. Ah, saya suka daripada sekolah lain lah berbanding sekolah ni. Okey. Ah. Semua dari sekolah lain. Semua daripada sekolah lain. Dari sekolah Import. mana tu cikgu? Okey, sekolah Aminuddin Baki, sekolah Raja Ali dan juga sekolah SBU lah. Oh, ada tiga oh, sekolah. Ada tiga sekolah. Wah, menarik hari ini. Ah. Jom kita persilakan semua pelajar-pelajar kita di studio bersama dengan kita hari ini. Mari. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Ha, unmute mikrofon tu. Nak dengar suara pagi-pagi ni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, jom kita perkenalkan satu demi satu. Kita uh, tak pun kita minta mereka perkenalkan dan bagi tahu dari sekolah mana. Kita mulakan dengan uh, Nur Hidayah. Assalamualaikum. Nama saya Nur Hidayah binti Azlan. Saya daripada sekolah SMK Abdul Baki Kuala Lumpur. Okey, SMK Abdul Baki. Seterusnya kita nak tanya Razik lah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Razik Daniel bin Muhammad Rizal daripada SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Okey, thank you. Sekolah yang sama. Seterusnya, Mariam. Assalamualaikum. Nama saya Mariam daripada SMK Raja Ali Kuala Lumpur. SMK Raja Ali Kuala Lumpur. Okey, thank you Mariam. Seterusnya, siapa lagi ada dekat sini? Jom kita tengok. Um, Asrullah. Ha, dari mana Asrullah ni? Azrullah, Ang mikrofon Azrullah okey ke tak tu? Assalamualaikum dan assalamualaikum. Ah. Okey okey. Saya Aiman Asrul. Oh, siap. Nama saya daripada. Ya. Dari mana okay. tadi Azrullah? lah? Nama saya. Nama saya Aiman Asrul. Saya hmm? daripada SMK Seri Bintang Utara, Cheras, Kuala Lumpur. Okey, ini sekolah. SBU. Sbu sekolah yang ketiga. Okey, okay. dan seterusnya kita nak tanya. Um, Kalish. Daripada SMK Seri Bintang Utara, Ceras Kuala Lumpur. Okey, Kalish. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Kalish Islam Muhammad Nasir daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Aminul Baki, Kuala Lumpur. Okey, thank you Kalish. Dan akhir sekali kita ada Ahza Azri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Azhar bin Azri daripada Sekolah SMK Raja Ali Kuala Lumpur. Okey, itu dah kita dah perkenalkan ke semua pelajar yang akan bersama-sama dengan Cikgu Nik dan juga Wani di studio okay. hari ini. Tapi sebelum tu Cikgu lah kan, yes, yes. apa kata kita tarik nafas dulu, yes, betul. kita rehat dulu, kita, kita bagi Cikgu lho. bersedia. Ha, Cikgu pun nampak nervous sikit di sini, uh, jangan ya. risau Cikgu. Pelajar semua okey dan mereka yang di rumah pun tak sabar ni nak belajar dengan Udah Cikgu. mudah Okey, okay, jom kita rehat dulu dan kembali dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Pada pendapat saya bagi topik dalam grafik uh, komunikasi teknikal yang saya kuasai antaranya ialah uh, tangent, ortografik pepaipan dan antara topik-topik yang saya tak kuasai ialah isometri pengorangan isometri dan pengorangan sekian terima kasih Hai semua, nama saya William dan bagi saya topik yang saya paling suka ialah lukisan isometri dan topik yang paling susah ialah pandangan tambahan. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Carey. Ha, okay, hari ini kita nak belajar ataupun buat percutan akhir. Lah. Kita dah tak boleh nak belajar dah. Kita nak buat percutan untuk subjek grafik komunikasi teknikal. Tapi sebelum kita mulakan, mungkin ada anda di rumah sana yang tak bukan di rumah pun ataupun di luar, di library ke tengah nak buat ulang kaji terakhir ni Sentiasalah jaga SOP bagaimana caranya. Kena pakai hand sanitizer. Kalau pegang apa-apa, baik pakailah. Kalau bercakap dengan kawan-kawan, pakailah pelitup muka dan apabila anda berada di tempat sesak sila jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey baiklah sekarang cikgu. Cikgu pun dah bersedia, anak murid cikgu pun dah cukup rehat tu semua. Mana semua pelajar kita ni? Ha okey semua dah bersedia. Okey kalau dah bersedia cikgu boleh mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey baik kita tengok dulu hari ini uh, yang pertama ialah bahagian A. Okey, bahagian A cikgu tak nak terangkan banyak sangat sebab bahagian A ini utama dia mesti baca buku teks. Mm -hmm. Kalau tak baca memang tak tak boleh jawab. Sebab ayat uh, dalam ayat tu dia akan tengok apa yang dituliskan dalam buku teks. Okey. Jadi jawab mesti dengan jelas dengan ayat yang penuh. Ah ha, jangan pula ayat separuh ataupun short form. Sekiranya diminta nama singkatan baru kita pakai nama singkatan. Mm -hmm. Kalau tidak kita mesti nyatakan full. Okey. Kriteria soalan ciri-ciri maksud simbol melabel langkah kerja okey Ah, yang ni kena tahu ni perbezaan antara elips ke ataupun parabola elemen prinsip konsep peralatan fungsi peralatan okey kita mm. kena tahu jadi semuanya ada dalam buku teks soalan memang dah soalan dah bocor dah baca buku teks dah tahu jawapan dah ya yeah, kena katamkan okay. buku betul teks betul tu betul so. tuan ni okey seterusnya kita terus kepada bahagian B lah bahagian B ni 70 markah tau Okey, jangan buang. Jangan hantar kertas kosong. Okey, bahagian B kebiasaannya soalan nombor satu ialah rajah ataupun uh, lah kebiasaannya untuk 10 markah. Okey, 10 markah pun kadang-kadang wani ni buang markah juga. Kadang-kadang yeah. dia buat lepas tu dia padam. Dia buat dia padam. Dia panik <laughs> kan? Yeah. Okey, no jadi best. kita tak nak dia buang markah. Okey, yang ni antara soalan nombor 2 sampai soalan nombor 5 kebanyakan dia 15 markah lah. Tajuk dia tangent pandangan tambahan asimetri oblik perpaipan pengorakan dan juga perspektif Perspektif ada dua, satu titik dan dua titik. Mm -hmm. Okey, dah bersedia semua. Okey, macam mana anda di rumah? Ha, bersedia. Okay. Ha, kalau Anak murid cikgu sedia semua ya, tiga-tiga sekolah ni. Okey, yeah. sedia kalau ada soalan nak tanya, yeah. cikgu nanti akan tanya yeah. mereka soalan kan? Uh, biarkan dia pun tanya saya. Ha, okay. Okay. Nanti Ataupun kita nak... saya tanya dia. Okey, bersedialah senang kata. Ya, ha, yeah, betul. Okey, <laughs> okay, baik. Okey, yang ni kita tengok step macam mana nak lukis semula lah rajah dia. Okey, nak antara contoh dia uh, untuk soalan yang pertama ni, okey. Uh, dia dah bagi tiga detail. Yang pertama dia bagi poligon. Yang kedua dia bagi segi empat. Yang ketiga segi tiga. Ini adalah soalan gabungan. Mm -hmm. Okey. So, ingatlah macam mana nak lukis. Yang pertama kalau kita nak lukis hexagon, okey. Hexagon ni dia special case. Sisi dia adalah panjang jejari dia. Okey. Ukur dan buat lengkung sehingga dapat titik pusat. Terus buat bulatan. Mm -hmm. Okey. Bila buat bulatan, automatik kita terus dapat sisi AB, AE, DE. Okey? Siap. Ah, ha, sekejap je, tak sampai satu minit dah dapat makalah. Hmm. Ha. First step dia. Yes, okey. Kemudian kita buat uh, segi empat tepat. Okey, macam mana nak buat segi empat tepat? mesti buat dalam separuh bulatan. Okey? Ah. Ha. Bahagi dua, kemudian dapatkan separuh bulatan dia. Kemudian kita ukur sisi bagi GF, tandakan dan tandakan untuk HD juga terus dapat segi empat tepat. Mm -hmm. ha, okay. Last sekali baru kita buat bahagian yang susah. Ha, bahagian segi tiga ini adalah kira antara poligon dengan segi empat. Ha, segi tiga susah lah. Sebab dia segi tiga bersudut puncak. Mm. Okay. First, kita tolakkan daripada 90 darjah. 90 tolak 60. Okey, buat 30 darjah menggunakan set square. Satu sebelah kiri, satu sebelah kanan, automatik kita dapat tengah. Tak perlu bagi tengah dah. Jadi, kita jimat masa. Kita skip dia punya skill. Yeah. Jadi, kita terus ni. Kata pecutan kan, jadi kita nak gunakan masa yang pendek. Mm -mm. Dapat tengah, ini adalah pusat. Terus buat satu bulatan. Ha, nampak bulatan tu? Kemudian, Wah, macam, mana nak ukur ha, <laughs> macam mana nak ukur tinggi? Macam mana nak ukur tinggi? Kalau nak ukur tinggi, macam mana tu? Ukur tinggi? Ha. Hmm. Biasa kalau cikgu uh, nak pergi kat mana-mana kita nak ukur tinggi mesti kita berdiri, berdiri tegak. Betul hmm. tak? Okey, bila berdiri tegak mesti daripada tapak. Hmm, daripada tapak so jadi kita tanda tinggi dia 70 mm, kita dapat tinggi dan kita tarik ke sebelah kanan terus dapat titik C. Dah siap dah raw ni? Siap. Siap. Untuk soalan pertama. Yes. Ha okey. Ah, okay. ah tak susah pun sebenarnya tapi bila lupa dia akan jadi susahlah. Okey, kita tanya Aa. jawab pelajar. Senang tak soalan ni? Ke ada mm, keraguan ke atau masih tak faham? Senang tak kalau dapat soalan macam ni? Boleh jawab tak agak-agak? Ha, kita tanya dia Boleh. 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 Okey. Okey, bagus-bagus confident tu yang boleh. kita inginkan. Okey, cikgu, mereka okay, boleh jawab. Okey, mana dah bersedia ni? Alhamdulillah. Yeah. Okey. Okey, kita seterusnya eh. Okay, kita nak tengok tajuk ortografik lah. Ortografik ni pandangan yang melibatkan tiga jenis pandangan. Okay. Daripada gambar 3D kepada gambar pandangan atas, hadapan dan pandangan sisi. Kalau macam ni dia dah bagi pandangan hadapan. So kita nak lengkapkan sahaja. So macam mana nak lengkapkan? First step, kita garis menegak dan juga mendata. Okay. Ambil set square 45 darjah tu, terus garis dan kita boleh start daripada mana-mana kita nak buat okey dan ambil ukuran setiap satu kotak bernilai panjang dia 10 mm 10 mm, mm -hmm. jadi kalau kat sini ada 1 2 3 4 5 6 7 ha, kita ukur dan tandakanlah Okey, siapkan. Kemudian kita buat bahagian yang senang. Ha, kalau macam cikgu, cikgu akan buat bahagian sebelah pandangan sisi kanan dulu. Lah. Okay. Tak payah ukur dah. Sini dah ada ketinggian. Kita terus tarik dan hitamkan objek dia. Kemudian kita dapatkan ukuran kat sini, sini ada 20, tandakan kemudian kita terus dapat segi tiga yang condong tersebut. Hmm. Siap dah pandangan sisi kanan. Tak susah pun. Untuk saat ini, berapa pandangan dia diperlukan cikgu? Ah biasanya kita nak siapkan dua pandangan. Ah hmm. sama ada dia suruh kita buat pandangan atas dan pandangan hadapan ataupun pandangan sisi dan juga pandangan atas. Okey. Ah, okay. Baik, baik. Baik, murid-murid. Faham? Okey. Okey, baik. So kita lengkapkan bahagian atas lah. Bahagian atas ni kita dah, dah boleh siap kan ni. Kita dah ada kotak dia kan. Mm uh -huh. Okey, daripada atas kita nampak kotak satu, kotak dua dan kotak yang ketiga. Kecuali tinggal lengkung je. Ya. Yeah. Okey. Untuk dapatkan lengkung, kita mesti buat tiga garis. Maknanya mesti tiga garis melalui lengkung tersebut lah. Okey, step yang pertama, garis lengkung straight sampai ke permukaan condong naik ke atas masuk dalam balik kemudian dari titik yang sama tadi okey kita naik ke atas kita akan dapat titik yang pertama repeat step tersebut untuk dapatkan titik-titik yang seterusnya wow cikgu aa, Mencabar juga ya sebenarnya yeah. saya tengok macam oh pergi sini pergi sini pergi sini ya yeah, oh, dia okay. more on technical ya yeah, betul ha ha jadi bila awak dah lengkapkan ni semua kita dapat titik titik antara titik, titik ni penting ni. Ni titik ni ada markah ni. Setiap satu ni ada ada markah. Mis satu kuranglah uh, 0.5. Mhm. Mm ah ha, bila dah siap yang ni ni. Okey, ambil flexible curve. Tahu tak flexible curve tu? Pernah dengar tak? Flexible curve yang boleh Ah, boleh lentur-lentur tu. Ya, ha, yes, okay. betul. yes, betul. Kan? <laughs> Tahu-tahu. Kan? Satu lagi kita panggil French curve. French curve ni dia dah dia dah um, fix lah dia punya ni. Kemudian mm -hmm. kita lengkapkan titik tersebut untuk dapatkan lengkung dia siap dah terus untuk soalan ni fotografi hmm. ah ha, sebenarnya tak susah tapi bila kita panik kita tak tahu nak tengok daripada mana first step dia apa dia jadi lost lah ya ha -ha. tapi cikgu hmm. uh, sarankan untuk pelajar mula daripada pandangan hadapan pandangan hadapan ha okay. dapatkan dahulu pandangan hadapan dapatkan 45 darjah and then you boleh start daripada mana-mana dia akan jadi lebih mudah okey baik itu hmm. di antara tips ya mulakan dengan pandangan hadapan yes hmm. okey seterusnya kita nak tengok soalan tangent ah, soalan tangent ini biasanya soalan tangent, bila student dengar atau murid-murid uh, dengar biasanya dia akan kata cikgu tangent ke tension cikgu. <laughs> ya yes, okay. saya okay. pun macam boleh jadi tension tengok Betul. soalan ni cikgu. Bila tengok je dah stres kan. Hmm. Okey. Yang pertama tips untuk jawab dia kita mesti bermula daripada parabola lah. Parabola ataupun ellipse dia bagi salah satu. Mm -hmm. Kan? Ah ha, tak tahulah kalau tahun ni dia keluar dua-dua so standby lah dua-dua. Yeah. Okey. Jadi bermula daripada parabola kita siapkan parabola dahulu. Okey, ukuran dah bagi. Semua dah bagi ni ukuran ni. Mm -hmm. Kita tinggal lukis semula je. Jadi, saya akan buat segi mm. empat. Kau tak segi empat? Okey. Kemudian, kita kena tengok di manakah mercu dia. Antara titik, -titik A atau titik B. Ha. Mercu dia kalau dalam soalan ni dia kata A adalah mercu. Jadi, kita akan buat garisan isbah sebelah mercu di atas dia. Bahagi kepada empat bahagian. Okey, bila kita bagi kepada empat bahagian cukup untuk dapat tiga titik di antaranya lah. Mm -hmm. Jangan buat lebih buang masa. Mm -hmm. Kalau buat tiga tak tak cukup satu. Jadi kita mesti buat empat. Okey, buat empat bahagian, bagi sama rata. Okey, kemudian kita buat kaedah selarilah. Maksudnya hujung ke hujung kita sambung. Okey, kemudian kita selarikan dia. Okey. Dan lengkapkan di sebelah. Ah uh, okey. Dah selesai yang ni. First daripada mercu, okey, first daripada mercu kita nak sambung ke setiap titiklah titik kat sini tak perlu lah kan uh -huh. sebab dia dah berada pada satu titik yang sama okey bila dah siap yang ni kemudian kita jumpa titik pertama dengan titik yang pertama garis pertama titik kedua garis kedua titik ketiga garis ketiga sampai kita siap okey hmm. uh, ini bernilai 4.5 markah 4.5 uh. full mark dia 10 full mark dia semua 15. 15 okey kita tak sampai 50% ha. Peratus ha. lagi cikgu. Tapi at least kalau tak boleh buat dapatkan yang ni katakan lengkung ni nak ambil masa buang masa ataupun dia tak boleh nak buat dia kata cikgu. Kalau saya buat lengkung ni sampai 5 hingga 10 minit saya buat. Hmm. <laughs> Skip je tak apa. Nilai lengkung ni bernilai 1 markah. So awak at least dapat 3.5. Ya betul. Okey. Okey. Okay. Ha. Kemudian kita dapatkan tiga bulatan. Tiga bulatan ni dah bagi tahu dah kat mana pusat dia tinggal nak cari je wani. Hmm. Ambil pindahkan. Okey. So macam ni, kita pindahkan dia, kita buat terus bulatan. Mengikut okay. ukuran dalam soalan. Aha. Ha. Pertama, terus buat. Walaupun tak hitam terus buat. Sekurang-kurangnya bernilai satu markah. Mhm. Mm Okey, 3.5 tambah 1 dah 4.5. Dia nak naik ni, makin menaik. Okey. Mm -hmm. Yang kedua kita lengkapkan bulatan tersebut nombor J30. Ukuran dah bagi, pindahkan saja dan kita buat bulatan tersebut. Okey, lengkapkan tiga bulatan. Okey, kalau dah tak boleh buat biarlah sampai sini. Sekurang-kurangnya kita dah ada <laughs> yeah. 7.5 markah. Mana separuh? Banyak tu cikgu sebenarnya. Yeah, betul. Daripada kosong kan? Ya, yeah, mm -hmm. jangan hantar kertas kosong. Kosong. Okey. So, kalau boleh buat seterusnya ada satu detail yang kita panggil garisan. Garisan yang diberi markah free dah. Hmm. Ukuran dah ada. Tanda saja kita dapat. Tambah lagi makawan ni. Hmm. Jadi 8.5. Okey. Okey. Kemudian kita lengkapkan yang ni lah, Garisan tangent. garis tangent, kita dah tahu mana kita kena sambung dan berpusat ke pusat. Okey. Kemudian kita kena bahagi dua. Yang okay. lepas sebab kita dah bagi dua, kita kena buat separuh bulatan. Okey. Kalau cikgu untuk yang ni, cikgu nasihatkan buat full bulatan. Full. Kenapa kita nak buat full bulatan? Sebab dia senang. Kerana bila kita nak tengok kat sini, bila dia bertanggung secara dalam, kita kena tambah je jari dia. Kemudian kita letak dekat pusat yang pertama, kita buat satu lengkuk, kita akan terus jumpa titik F. Buat satu lengkuk di bawah, kita akan jumpa titik E. Mm -hmm. Bila kita garis, kita otomatik kita dah dapat titik F dan E dan double hitamkan di bawah ni. Okay, garis tersebut kita boleh dapat markah terus. Ya, yeah. ah. Okey. Bila dah dapat, dah siap sikit, walaupun sikit, kita terus hitamkan. Jangan tunggu lama-lama. Mm -hmm. Sebab kalau awak hitam yang terakhir sekali, nanti kita takut uh, takut murid-murid hitam yang garis yang salah. Yeah. Uh, masa kita buat tu kita dah ingat, hitamkan terus. Okey? Okey. Jadi, untuk seterusnya, kita buat bulatan yang bertanjen. Tiga bulatan yang bertanjen. Okey? Kalau secara luar, kita kena tambah je jari dia. Kalau secara dalam, kita tolak je jari dia. Okey, lengkok yang pertama ini ditambah jari-jari. J55 tambah J25. Yang kedua, kita tolak 55 tolak 30, kita akan dapat pusat untuk bulat besar ni. Ya. Ah, okey. Mm -hmm. Kemudian kita garis daripada pusat ke pusat dapat titik C, pusat ke pusat kita akan dapat titik D. Dah boleh hitam dah ni. Ah. Okey. Hmm. Ah, kemudian ada dua detail yang kita boleh lengkapkan ni. Wah ni, C, B, D dan E. Aha. Okey, ambil okay. jangka lukis, letak jarum dia kat situ, kemudian kita hitamkan. Satu, dua. Ah, okay. Itu soal, final result ni. Ya, ini ini belum siap lagi ni. Ini Aha. baru 13.5 atau 12.5. Okey, maksudnya ada lagi sikit. Ada Dimana sikit lagi. Itu? Ah, ya ni paling <laughs> per, paling uh, kita panggil tough sikit lah ni. Maknanya ha. murid-murid memang suka. Cikgu RX ni boleh tak kalau saya tak buat? Tak ada masalah. <laughs> awak dah melebihi separuh pun markah. Hmm. So mana awak boleh tinggalkan? Kecuali kalau awak boleh buat, cikgu galakkan kan sebab kita nak skor AA+, plus kan. Betul cikgu. Ah, so jangan tinggalkan. Yeah. So buat kalau tahu buat. Okey. Betul. So mana kita nak tengok yang tak akhir sekali iaitu kita lengkapkan bahagian yang ni. Okey. Antara JS kita ada dua titik yang kita tahu iaitu G dan H. Okey, G dan H. H confirm tahu sebab kita dah dapat daripada garis tersebut. G kita kena cari. Jadi kita nak kena guna uh, yang kita panggil kaedah N. Uh, macam kita buat huruf N tu, hmm. kan? Mana kena cross hujung ke hujung, itu dia panggil kaedah N. Okay, yang pertama, cikgu akan tengok kedudukan JX dia. Cikgu akan buat garisan daripada H masuk ke dalam. Okay, sebab kita dah tahu dia punya dimensi ni menunjukkan dia dah bagi tahu dah dalam soalan ni kedudukan titik pusat JX berada di sini. Cuma awak kena tentukan di mana. Mm ha, -hmm. ah, jadi buat garisan selari di pusat yang berada di sebelah JX. Okey. Kemudian kita cross. Ah ni yang jadi N ni. Ah. Ya, yeah, bentuk N. Ini eh, yang jadi N ni. Ya. ya ya. Ah, tapi N terbaliklah kan. <laughs> okay. Sebab tu cikgu panggil kaedah N. Baik. Kemudian, titik yang kita perolehi di sini adalah titik G. Automatik. Bila mm -hmm. dah dapat titik G, kita terus dapat pusat JX. Ha, ambil jangka lukis, letak dekat pusat dia, ukur ke G atau ke H, jarak dia sama saja. Mm -hmm. okay, kalau tak kena, maknanya berakulah ralat semasa awak buat. Yeah. Ha, jadi lengkapkan. Siap lah soalan. Siap soalan tangent. Jom kita nak tanya pelajar okey ha. tak? Kalau anda okey, sila tunjuk thumbs up. Okey tak? Ha, Okey, tak apa. Saya tolong tunjuk tamzah untuk mereka. <laughs> Saya pasti mereka pun mestilah dah faham. Cuma mereka perlukan percutan akhir daripada Cikgu Nik hari ini. Yeah. Dan sekarang ini Cikgu, kita nak berehat seketika lah. Ha, kita dah, nampaknya kita dah sampai tension ni. Jangan tension. Itu yeah. tension dia, ya, kata Cikgu. Okey, jangan ke mana-mana dan kita kembali selepas ini. Hanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV. KPM. Uh, saya rasa topik-topik yang senang bagi saya dalam mata pelajaran CKT ialah lukisan perpipan dengan lukisan elektrik. Tetapi ini dua-dua soalan nak ambil saya banyak masa dalam exam lah kerana banyak barang nak lukis. Uh, selain itu, saya rasa yang paling susah bagi saya ialah AutoCAD dalam soalan teori dengan lukisan pandangan tambahan. Joke yang paling saya suka adalah isometri sebab daripada lukisan 2D kita dapat lukisan untuk bentuk 3D dan saya doakan untuk semua calon SPM yang ambil GKT dapat menjawab dengan baik dan dengan tenang pada 22 hari bulan ini semoga kita semua mendapat kecemerlangan dalam subjek GKT saya rasa uh, ada bahagian susah ialah lukisan perspektif Nah, lihat garisan banyak dan saya lebih faham dia bahagian pandangan tambahan kerana hanya ikut cara-cara buku pagi untuk uh, block number dan uh, guna jangka lupis untuk skor untuk uh, bagian ini. Saya juga harap uh, saya juga dapat uh, cemerlang dalam subjek GTT. KPM Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hypochlorite atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, sebelum kita teruskan dengan percutan grafik komunikasi teknikal kita pada hari ini. Yang dah sampai segmen terakhir ni pun, Wani sentiasa ingatkan untuk sentiasa kerap cuci tangan pakai hand sanitizer. Pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter dengan orang lain. Okey, baiklah cikgu. Kita nak teruskan ni. Tadi kita dah pergi ke Tanjun. Sekarang ni saya nampak ada isometri. Yes, ha, kita tapi nak bincangkan isometri. Ya, sebelum kita tanya pelajar semua kita okay masih bersemangat ya. Pagi-pagi hari Ahad ni okay anda Okay semua. thumbs up anda yang okay. terpilih untuk belajar pada ah, Ahad terbaik. pagi ni, kita doakan mereka agar mendapat markah yang cemerlang lah ya Allah sebab mudah dah bangun awal pagi cikgu. Okey, jom cikgu kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada okay, hari kita ini. Okey, kita nak tengok asimetri lah. Macam mana nak buat? Okey, yang pertama kita dapatkan kotak asas dia. Okey, kotak asas dia kita pindahkan tinggi, ukuran kedalaman, ukuran kelebaran dan lengkapkan terus. Ah, okey. Dapat ke basic box pun saja sekurang-kurangnya kita dah ada satu markah. Mm -hmm, Baru okay, satu. Okey, kemudian aa, so maknanya kalau tak boleh buat pelajar yang lemah sekurang-kurangnya mesti buat yang ni. Jangan yeah. buang markah. Okey. Kemudian saya akan suka budak a suka ingatkan murid-murid untuk tengok pandangan atas. Okey, sebab kita akan dapat tahu satu bahagian dan dua bahagian yang akan kena di sebelah depan. Mm -hmm. Okey. So pindahkan ukuran dia. Kemudian terus hitamkan Ah. Okey. Kemudian kita tengok yang sebelah sisi pula kita ada dua bahagian yang kena sini mana 20 mm. So pindahkan ukuran dia daripada sini ke sini. Okey. Kemudian kita lengkapkan dan hitamkan. Jangan tunggu lama-lama. Mana mm. sekurang-kurangnya kalau awak boleh buat kotak mesti awak akan dapat bahagian yang tepi ni. Ah, okey. Okey faham okey semua. Semua okey. Ya? Ha <laughs> okey. Okey baik. Seterusnya kita boleh lengkapkan bahagian yang ataslah. Kalau pelajar boleh lengkapkan bahagian atas ni, maknanya kita pindahkan ukuran, okay, termasuk ukuran tinggi dia, okey, dia turun sebanyak 20 mm. Okey. Yang ni terus kita boleh dapat dan hitamkan. Ah, so maknanya yang tengah ni kalau awak tak boleh buat, kalau awak jam. kan. So tak apa. Cukup mm -hmm. kurang-kurangnya 4 hingga 5 markah mesti dah ada dalam tangan itu confirm. Ya, yeah, betul. Ah, maknanya yang <laughs> boleh buat teruskan Okey, maknanya kalau segi tiga ni awak dah boleh lengkapkan patutnya awak boleh dapat full lah kat sini. Mhm. Mm ah, uh, okey. Siap. pindah-pindah uh, pindah je. Mana ni? Yeah, bukan betul. susah. Ha-ah. Uh, uh. Tapi jangan pindahkan ukuran yang salah. Ya. Ah, uh, maknanya kena kira betul-betul. Okey, lengkapkan bahagian sebelah tepi, maknanya permukaan yang garis lurus ni. Okey. Dan kita dah terus boleh dapat permukaan yang melibatkan gambar ni macam trapezium kan. Mm -hmm. Okey, terus boleh hitam. Ah mana ada susah. Ya. Yeah. Ha, cikgu tak cakap pasal imagine pun, cikgu cakap pindahkan ukuran. Yeah. Okey, yang imagine bila bahagian yang susah lah. Okey, lengkapkan sehingga anda dapat jawapan yang terakhir. Kecuali kita nak tengok bahagian empat yang paling susah ni ada warna kat sini. Mana Iaitu tu? Bulatan. Bulatan. Ah, bulatan kat sini. Aha. Bulatan, bila kita lukis kita tak boleh lukis direct menggunakan uh, jangka lukis. Hmm. Jadi kita kena tahu sekiranya. Okey, yang pertama dapatkan kotak dia. Okey, kita kena tahu kat mana pusat dia. Kan? Buat satu garisan turun ke bawah. Okey, pindahkan ukuran dia pakai jangka lukis. Tanda satu. Itu adalah pusat untuk lengkung di sini. Mm -hmm. Ah. Okey. Faham? Okey, dah hitamkanlah. settle. Okey, katakan satu lagi lengkung tak boleh buat, tak apa tinggalkan. No problem. Mm -hmm. Awak dah dapat makan banyaklah. Ah yeah. ha, kecuali yang nak skor A+ mesti siapkanlah. Yeah. Okey, ada soalan ke nak tanya tu? Semua okey ke? Semua okey ya. Ah ha, tapi uh, saya pasti ni tak jenis yang tak tinggal lah cikgu. Mereka ha. ni semua calon pelajar yang Betul cikgu. Ni semua mm -hmm. budak bagus ni. Terbaik okay. semua. Yeah, betul. Ah semangat kita bagi mereka. Yeah. Senyum terus panjang ke telinga. Yeah, setuju tu bani. <laughs> Baik, kita nak tengok lengkung lah. Okey, lengkung ni saya nak skip yang ni sebab sini ada bagi ukuran. Katakan dia tak bagi ukuran. Ha, yang ni. Okey, dia tak bagi ukuran pun. Uh -huh. So, kita nak gunakan kaedah koordinat. Lengkung ni kita dah dapat yang pertama tadi kan. Kemudian, kita ukur 10, 10, 10. Okey. Kemudian kita dapatkan kita kena tahu kat mana permukaan lengkung dia, uh, lengkung pula, kat mana permukaan condong dia. Mm uh -huh. Okey, kita hanya tarik saja. Tarik naik ke pembukaan melengkung eh melengkung uh, condong masuk ke dalam kemudian kita ambil daripada titik ni naik ke atas dapat titik yang pertama repeat step untuk titik-titik yang berikutnya mm -hmm. okey ha. sampailah sampai siap terus hitamkan Oh yo ha. best lah cikgu sebenarnya kalau kita tahu yes. macam mana nak buat aa ha -ha. dia mm -hmm. kena bagi tumpuan faham step dengar cakap cikgu insyaallah yeah massive anda boleh buat. Ya, insya-Allah. Okey. Seterusnya kita nak tengok pengorakanlah. Pengorakan ni memang antara subjek yang orang kata, cikgu kalau tak keluar, boleh tak? Kita orang doakan tak keluar. Dan ada juga yang minat. Haah. Cikgu, saya suka tajuk ni, cikgu. Saya berdoa agar soalan ni akan keluar. Hmm, itu dia. Dua jenis pelajar berbeza. Ya, dia suka yang lebih uh, macam dia tak suka yang yang bentangan ni. Tajuk yang lain dia suka. Yang ni dia tak suka. Okey, sekarang kita nak tengok yang pertama macam mana nak dapatkan panjang sebenar lah. Ini paling utama sekali lah. Okey, kita kena tengok garis paksi dia. Tak ada satu garis paksi yang sama dengan pembaris. Hmm. Maknanya kita kena wujudkan garis paksi dia. Ah. Dan kita ukur dan putarkan. Kemudian kita pindahkan di pandangan hadapan, kita akan dapat panjang sebenar. Okey. Titik yang di sini, yang cikgu tunjukkan kat sini, yang ini awak boleh tanda je ikut suka hati. Mm -hmm. Cik, Ikut suka hati awak boleh tanda maknanya, awak nak tanda janganlah terlalu dekat sangat. Nanti kena, bila nak putarkan, kena soalan di pandangan atas. Yeah. Okay, kalau jauh sangat, dia akan keluar soalan. Mm -hmm. Jadi agak-agaklah ikut keselesaan masing-masing. Kemudian kita pindahkan panjang sebenar ini dari sini ke sini. Okay. Kemudian kita buat satu putaran. Ah. Ha, ah, tu dia besar putarannya. Besar. Kemudian untuk di ukuran di sini kita kena ambil ukuran daripada pandangan ataslah, ukuran daripada tapak. Pindahkan satu per satu. jangan salah ukur. Ya. Yeah. Okey. Kemudian buat garisan lipatan tersebut. Okey, tapak dia kan lurus kan? Mm -hmm. Kita kena buat garisan lurus. Satu, dua, tiga, empat. Ah, jadi ada bahagian-bahagian yang kita boleh hitamkan. Kalau macam ni satu ke dua garisan full, dua tiga full, tiga K prime full. Belum start lagi untuk objek yang lain, kita dah dapat markah di sini. Mm -hmm. ah, Baik. Okay. So sekurang-kurangnya awak dah ada markah, kita tak cerita bahagian part yang susah lagi. Maknanya kalau kita buat bahagian yang senang dulu pun boleh juga. Tinggalkan bahagian yang susah mm -hmm. dan at least awak tidak hantar kertas yang kosong. kosong. Betul. Okey. Seterusnya, ni kita nak tengok macam mana kita nak dapatkan permukaan yang lain. Okey, dekat bawah ni ada lubang, kita ukur saja pindahkan sini. Mhm. Okey, dan hitamkan. Ha. Kemudian kita lengkapkan lubang dia. Okey, dengan mewujudkan satu garisan daripada puncak ke bucu tersebut sehingga ke tapak dia. Macam ni. Okey. Kemudian kita akan pindahkan tinggi dia. Okey, sehingga dapat di sini, lepas tu kita akan pindahkan daripada tapak dia ke sini untuk dapatkan tinggi dia. Uh -huh. Step dia panjang sikit. Sebab okay. itulah ada pelajar yang tak suka warna sebenarnya tajuk ni. Uh -huh. Sebab Faham. dia banyak step. Ha, kalau awak tak boleh buat uh, yang ni, kita skip lah. Yeah. Kita ambil yang senang saja kan. Okay. okay. So ada uh, nak tanya ke sebelum kita nak tengok permukaan melengkung ni? Pelajar ha. ada soalan tentang pengurakan. Aa, tak ayo. ada soalan Semua faham Alhamdulillah Semua faham ya Ini oh, kalau dah keluar esok ni Boleh jawab lah ya Semua dah aa, Saya, saya Azhar ada soalan Okey okay. Silakan Azhar Saya nak tanya aa, Contoh kan Kalau lah saya Terbuat Pengorakan tu terbalik aa, Yelah manalah tahu Panik ke Excited ke kan Nak <laughs> jawab soalan tu aa, So Jawapan saya tu Diterima Ataupun Dikira kosong Okey. Terima mm -hmm. kasih Azhar. Thank you Ahzah. Azhar. Azhar. Okay. Okey. Terima kasih. Okey, uh, soalan ni am um, biasa memang dia berlaku sebenarnya. Okey. Mm. Bila kita panik kita tersalah ukuran. Kita terbuat terbalik. Sepatutnya kita ikut arah putaran jam tetapi dia dia lawan arah jam. Mm -hmm. Okey. Jangan risau. Jawapan anda diterima. Yeah. Cuma tak dapat full mark. Hmm. Ah, jadi konsep dah hilanglah markah konsep mungkin akan hilang 2 atau 3 markah. So hmm. kalau 15 markah sekurang-kurangnya awak akan ada 12 uh, minimumlah. Ha yeah. ah, minimum atau maksimum itulah 12 markah mesti ada, ada dalam tangan. Okay. So jangan risau. Jangan ah. risau kalau tu balik pun biasalah kita manusia mesti ada perasaan gementar tu. Ya yeah. okey. Seterusnya kita lengkapkan bahagian yang belakang dan depan ni. Ini ini yang yang cikgu terangkan ni bahagian yang senang saja kita tak cerita pasal lengkung. Mhm. Okey, pindahkan ukuran ketinggian semua daripada pandangan depan. Eh, pindahkan ukuran ketinggian semua daripada pandangan depan. Okey, jadi unjurkan, putarkan. Unjurkan, putarkan. Okey, jadi kita boleh hitamkan bahagian yang belakang ni. Automatik kita dah dapat. Dan satu lagi kita boleh dapat di tengah-tengah ni. Okey, kalau kita tengok kat sini pun garis lurus juga. Ah. Okey, eh, dah dapat, kita dah boleh hitamkan. Ah, settle. Okey, tinggalkan hmm. lengkung. Ah, mana dah banyak makan ni dapat sebenarnya. Betul, betul. Ah, so kecuali kalau awak nak buat lengkung cikgu terangkan sedikit step dia. Yang pertama, kita wujudkan garis dia. Okey. Kemudian pastikan garis tersebut kebetulan lengkung ni depan dengan belakang dia sama. Mm -hmm. Jadi pindahkan tapak dia ke bawah ni, okey. Yang ni kita marking untuk dapatkan ukuran juga kita nak pindahkan tapak dia nanti. Okey, kita buat garisan yang sama nanti di bawah ni. Cross puncak ke tapak. Pindahkan titik dia Okey, ni tinggi. Kemudian kita akan putarkan ukur tapak dia kat sini, pindahkan tak ke tapak. Okey? Lepas tu kita akan buat garisan puncak ke tapak, dia akan cross dengan garis kaki ke kaki ni, kita akan dapat titik dia. Okey. Repeat step tersebut untuk dapatkan titik-titik yang lain. Ya. Yeah. Uh, so jangan risaulah sebenarnya garisan ni kita wujudkan sendiri. Kalau awak nak buat kat tengah pun boleh, nak buat sebelah tepi ni pun boleh. Ya. Yeah. Ah, ha, tapi step dia masih step yang sama. sama. Awak buat sampai dia siap. <laughs> tak susah pun. Wan ni sebenarnya kita ingat satu step yang penting, kita boleh lengkapkan semua sampai habislah. Okey. Ah, ha, okey. Baik, Adil untuk pengurakan. Ha. Complete dah cikgu itu jawapannya. Eh, ini jawapan ni kita kena lengkapkan sampai dapat lengkung. Mhm. Mm ah, ha, lengkung ni kita nak sama pakai flexible curve. Okey, settle lah. Settle. Ah, ha, inilah jawapan yang penuh. Okey. Ha ah. Uh, uh. Alright, pajak semua okey? Okey, okay. bagus okay. bagus. Okey, terbaik yes. semua. Okey. So kita nak pergi ke tajuk yang seterusnya. Okey, yang ni senang je. Uh, saya cikgu nak terangkan benda yang simple saja maknanya awak repeat step untuk dapatkan semuanya. Okey, uh -huh. yang pertama sekali kita kena dapatkan titik lenyap. Titik lenyap kalau salah habis semua. Okey, hmm. dia akan efek. So maknanya ini dah automatik 60 darjah, ini automatik 30 darjah. Ambil set square, Terus garis sampai ke sasa gambar turun ke bawah. Kita dapat titik renyap yang pertama. Yang kedua, 60 darjah naik sampai atas turun ke bawah. Kita dapat titik renyap yang kedua. Mm -hmm. okay, kemudian siapkan kotak asas sekurang-kurangnya. Kalau pelajar yang lemah, cikgu nasihatkan awak untuk dapatkan kotak asas. Lah. Okay. Ambil titik yang kena pada sasa gambar. Okay, tarik ke bawah. Okay. Bila dia kena, kat bawah mesti kena. Kalau atas tak kena, bawah mesti tak kena. Mm -hmm. Dia sinkronis garis bumi dengan sata gambar ni synchronize. Okey, bila kita tarik ambil paling tinggi sekali, okey. Kemudian kita tarik ke titik lenyap, satu ke kanan, satu ke kiri. Kemudian kita cari yang paling tepi kiri dan kanan. Okey, nak cari tepi kiri dan kanan, step dia masih sama. Masih tarik ke titik stesen. Itu tujuan nama titik stesen tu. Mm -hmm. okay, dia macam naik MRT, LRT. Yeah. Titik eh uh, titik stesen dipanggil dengan mana nak stesen mana awak nak berhenti? Ah, okey. Sebab baik. tu dia panggil titik station. Mhm, okay. titik station. Okey. Ha, ah, okey jelas ya. Baik kita nak tengok seterusnya kita cari yang paling kanan, turun ke bawah. Okey dapat kotak dia. Ha, ah, mm -hmm. okey siap yang ni. So, kurang kurangnya awak ada 4 makar. Okey, maksimum limalah. Ha ah, macam tu rasa yang yeah. 4 makar dalam tangan untuk dapatkan a ah, kita pindah kat ukuran ni saja. Mm -hmm. Okey. Dan ah, step yang cikgu nak terangkan satu lagi ialah kita nak guna satu step saja untuk dapatkan semua titik. Okey. Maknanya kita gunakan 30 darjah dan 60 darjah. Okey, tarik 30 darjah. Okey, turun ke bawah, pindahkan tinggi. Tarik ke titik lenyap. Kemudian nak cari titik ni, cikgu dah cakap tadi, pergi ke titik stesen. Stesen. Kemudian turun ke bawah, terus dapat titik dia kat mana. Repeat step ni untuk dapatkan semua titik. Mm -hmm. ah. Ada enam step. Yeah, macam tu. Uh, tarik ke titik lenyap, tarik titik section turun ke bawah, dapat titik yang kedua. Awak repeat je step ni, kalau awak panik awak repeat saja step ni, mm -hmm. awak akan dapat siap. Yeah. Uh, walaupun nak cari titik yang kat belakang, awak nak start daripada belakang terpulang kepada awak. Mm ha -hmm. uh, okey. So buatlah step ni sampai dapat jawapan dia macam ni. Yeah, tu dia. Ha. Ada enam step. Yeah. Okey. Ada apa-apa nak tanya ke mana tahu tiba-tiba nak ni ke murid-murid uh, di sana. Siapa ada soalan? Ha. Asrul nak tanya ke tu? Oh, macam nak tanya je. Tanya. Tak, ada. Okey, okay. bagus. Okay, uh, macam mana anda penonton di rumah, okay, cikgu berharap okay, anda dapat uh, sedikit manfaat daripada uh, teknik-teknik yang cikgu terangkan. Yeah. Okay, kita nak tengok uh, yang seterusnya iaitu perpaipan yang tak akhir. Hari ini cikgu nak bincang perpaipan. So, perpaipan senang saja. Yang pertama kita nak tengok gambar ni. Ni sebenarnya jawapan ni wani. Ya. Yeah. Jawapan jawapannya. Ni. Inilah jawapannya sebenarnya. Aha. Kita nak convert jawapan ni kepada lukisan autografik. Okey. Jadi macam mana pelajar nak pindahkan lukisan isometric ni kepada lukisan autografik? Ah, itu je. Okey. Sekarang ni kita nak pindahkan seperti mana jawapan yang cikgu tunjukkan di sini. Okey, perkara yang utama kita nak tahu macam mana nak dapatkan bulat-bulatnya. ni. ha, ah, bulat-bulat ni. Okey, bulat-bulat ni sebenarnya kita kena tengok di mana garis lurus tu. Garis lurus yang menunjukkan kedudukan paip daripada bawah ke atas ataupun atas ke bawah. Okey, kita marking dulu yang ni. Okey, kita mm -hmm. marking dulu yang ni. Mana yang ini sahaja yang akan guna simbol bulat tadi. Mm -hmm. Ah, ha, contohnya dekat sini satu eh oh, sorry. Satu, dua. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Mana kat sini mesti ada sembilan bulan. Selain daripada tu tak akan ada bulat lagi dah. Ah, hmm, Dan 9. hafal simbol-simbol sesiku dia. Kalau kau nak macam L, maknanya setiap sesiku mesti ada calit. Okay, chalik tu jangan tertinggal biasanya student akan tertinggal calik yang kecil-kecil tu sebenarnya. Mm. Ha itu yang boleh menyebabkan hilang markah tu sebenarnya. Okey. Ha. Dalam perpaipan ni ada berapa markah cikgu? Okey perpaipan pun 15 markah juga sebenarnya. 15. Ah ha, jadi biasanya perpaipan ni dia orang, dia orang bila panik masa kita nak buat bulat yang menunjukkan kedudukan tinggi dan rendah paip tu mm -hmm. dia akan jadi dua bulat. Satu bulat nak naik, satu bulat nak turun. Ha. Mm. Ah ha, jadi bukan dua bulat eh satu bulat saja simbol dia okey untuk menunjukkan tinggi dan rendah kedudukan naik uh, paip dia dia satu bulat saja okey mm -hmm. kemudian dia ada calit di dalam dia macam mana kita nak tentukan calit di dalam dia macam mana nak nak tulis ke okey mungkin cikgu boleh tekan di bawah kiri itu sini bawah sebelah kiri kiri bawah sini ah uh, kiri bawah cikgu di kiri cikgu Kiri, oh kiri ha -ha, saya. Ah, tu okay, ada pen, ya? dekat situ. Ah, ha, okay. ha, tu dia. Alright. Macam mana nak back balik? Ha, cikgu tekan back. Ah, ha, okey. Ah, ha, okey. So tengok kat sini. So cikgu highlight kat sini Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Okay, lapan. Dan sembilan. Okey, yang ni special sikit. Yang ni bulat dia dia dah ada ok bulat dia dah ada pada pemanas. Mm -hmm. Ha so kita guna bulat yang ada pada pemanas. Okey. Bila kita buat bulat contohnya cikgu nak terangkan yang ini, okey bulat ni. Okey cikgu dah buat satu bulat. Okey dia ada garisan yang mana satu dalam sebelah kiri ke sebelah kanan? Kan? Mm -hmm. So tengok sebelah mana? Sebelah atas. Maknanya paip ni yang keluar ke kiri adalah sebelah atas. Yang daripada kanan ah ha, sebelah Bawah. Bila sebelah atas, maknanya dia mesti ada tanda line di dalam. Yang bawah, tiada tanda di dalam tu. Kemudian, jangan lupa calit tersebut. Hmm. Jadi, siap dia punya simbol yang menunjukkan pipe naik ke bawah. Eh, daripada bawah naik ke ke atas. Ah, okay. Kebanyakan dia orang akan silap kat sini warna Ha Dia buat dua bulat. Dia jadi macam ni. Satu bulat daripada bawah. Okey, naik. Satu bulat naik ke atas jadi oh, macam okay. tu okey siapa yang buat macam ni salah, salah. dia satu saja okey ingat dia satu bulatan ah, sahaja dia satu bulatan sahaja okey okay. Ada soalan nak tanya ke kelas last nak ni nak apa nak minta cikgu terangkan ke yeah. last minute kan. Ha uh, uh, so okay, kita mungkin, bagi peluanglah uh, pada ni. Uh, uh, mungkin pelajar esok kita uh, anda dah nak duduk untuk yeah. kertas ini mungkin hmm? anda ada soalan terakhir ke nak tanya cikgu ataupun nak tanya apa kesilapan yang anda tak patut buat. Ada sesiapa ada soalan? Uh, cikgu. Okey, Razif. Ya Razif silakan. Cikgu, untuk simul air itu... Macam mana saya nak tahu sebelah mana yang perlu dihitamkan? Simbol apa? Oh, simbol minta air. air. Okey, betul. Hmm. Okey, terima kasih. Baik. Terima Soalan kasih, Razik. Okay. Jadi kebanyakan pelajar akan tersilap uh, hitamkan. Uh -huh. Okey, simbol paip ni, okey, kita akan lukis, okey, bentuk segi empat. Okey, macam ni. Kemudian kita nak tengoklah cross ni. Okey. Cross ni, okey, yang mana yang harus dihitamkan? Yang hitam ini menunjukkan air penuh. Aa, air penuh nak masuk ke kawasan kosong macam paip air kat rumah kita tu ya yeah. kan air kan daripada luar masuk ke dalam rumah mm -hmm. jadi kat rumah ni adalah ruang kosong Aa, jadi kita buatlah yang hitamkan ni sebelah luar ah mm -hmm. masuk ke dalam rumah macam tu okey okay. alright raziq menjawab Razik. soalan Razik. faham ya okey bagus okay, terbaik raziq ada okay. lagi okay. soalan lagi nak tanya soalan Okey. Semua okey ya? Okey nampaknya mereka dah bersedia cikgu. Uh, Alhamdulillah. Hmm, Alhamdulillah. Semoga mereka semoga dia orang boleh jawab pada esok hari. Ya yeah, uh, dan mm -mm, cikgu pun dah tamat dengan semua teknik-teknik uh, dan tips untuk grafik komunikasi teknikal. Jadi sekarang ini cikgu okay. kita saya nak tanyalah cikgu okay, boleh, kalau boleh, cikgu boleh. ada pesanan terakhir untuk mereka yang akan mengambil kertas ini, perjuangan mereka di esok hari ini cikgu dipersilakan. Okey, pesanan saya uh, jawab dengan dengan hatilah baca soalan dengan jelas satu lagi untuk bahagian A ni mm -hmm. ah kita biasanya minta murid-murid jawab dalam bahasa Melayu yeah. kecuali satu soalan saja dalam bahasa Inggeris ha soalan apa itu, Aa, cikgu lukisan terbantu komputer iaitu autocad okey sebab autocad hanya arahan yang menggunakan bahasa Inggeris saja mm -hmm. jadi siapa yang guna bahasa Melayu Jawapan dia tidak diterima. Ah, okey. Ah. Alright, ni pelajar baru tahu ke dah memang tahu ni? Pelajar? Tahu dah? Tahu dah. Pelajar-pelajar okay. yang baik, bagus. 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 Mungkin baik boleh tahu. ingatkan dekat kawan-kawan yang lain aa. ke kan? Aa, sebab kita tahu kalau kita sentiasa aa, menolong orang lain, kita betul. tak tahu nanti yang datang kepada kita itu betul. semestinya sesuatu yang lebih baik. Aa, Jadi cikgu pun dah berikan kata, kata semangat untuk yeah. mereka. Yeah. Dan Wani pun nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Nik terima sudi bersama-sama dengan kami di studio hari ini. Dan pelajar dari SMK Aminuddin Baki. Seri Bintang Utara dan SMK Raja Ali Kuala Lumpur. Terima kasih. Razik Daniel, Ahza Azri, Kalish Islah Astrullah Hanafiah, Mariam Zakirah dan juga Nur Hidayah Azlan. Okey, jadi terima kasih semua kerana sudi bersama dengan kami hari ini. Kak Wani doakan, Kak Wani ya? Ha -ha. Kak Wani doakan agar anda semua berjaya menjawab dengan baik esok hari. Dan jom kita sama-sama ucapkan terima kasih kepada Cikgu Nik. Jom kita letakkan tangan kita di dada macam ini, semua pelajar. Ah, cakap terima kasih Cikgu Nik. Ah, Sama-sama. terima kasih <laughs> Cikgu Nik. Terima kasih okay. Cikgu okay. Cik Nik. Itu dia. Wani doakan agar anda di rumah juga faham segala input yang diberikan oleh Cikgu Nik hari ini. Bye-bye. Ayat kepada Muhyiddin. Sekarang dia di sekolah dengan Kebangsaan dia ada di asrama lagi sementara menunggu uh, pemeriksaan uh, kertas akhirah untuk PKT uh, so saya berharap dia dapat uh, tenang menjawab uh, kertas tersebut dan mendapat kejayaan lah uh, tak juga terima kasih kepada semua guru-guru yang telah membimbing dia okay, sekian terima kasih ingin berdoakan kepada semua calon-calon SPM tahun 2020 semoga dikurniakan ketenangan ketika menjawab soalan SPM dikurniakan kesihatan yang baik semoga segala usaha anak-anak selama ini diberikan kejayaan yang cemerlang selamat menghadapi peperiksaan SPM tahun 2020 wishing all the best beat your limit beat your best